Matti go! Matti go! Matti go! Jangan ada yang bantuin anak-anak tuh. Anak-anak tuh biar aja mati. Help! Jangan bantu, biarin dia mati. Biarin anak Aram tuh mati, nggak ada untungnya dia kita nolong dia tuh. Biarin aja, jangan dikasih. Oh, biarin. Jangan tolong dia, anak Aram itu nggak usah ditolong. Biarin aja dia, anak Aram tuh. Dasar kau anak Aram kau. Mau yang goblok. Asu we. Tolong kau ya anjing. Asu we. Kau ngomong aja belum betul, gak mana kau mau lawan aku. Kencing gua aja masih belum lurus. Kencing gua aja belum lurus. Main game pula kau. Anjing. Goblok you, bapak kau. Waduh, tabrak. Woi, dasar Jawa tolol kau. Tadi dia, bodoh. Mampus kau. Tembak. Oh, mati kau kan. Goblok, kan sebelah kirinya ada darah enggak? Oh, tolol kau. Apa gaya kau? Iya, ame pal. Ya, bego kali lah kau. Tolong, ini memek ibumu. Mamamu apa yang memek ya? Memek omak kau dah aku renovemas tuh. Memek ikut. Woi, tolol. Goblok. Kau bunuh aja gak ada. Nyusain aja kau, mati aja lah kau sana. Ya. Dasar bocah nok kau. Setan goblok. Kau ngomong setan aja enggak pas kau. Goblok kau. Antum. Oi, Jawa seneng goblok, mani kau. Woi anjing. Woi anjing, mati aja kau sana. Woi asu. Bicara lah kau anjing. Tolol, goblok, fuck you, mak kau, pak kau. Gila kau. Woi, jepuk bapak kau. Oh. Apa kau kata ni, aku? Dasar bocah nok kau. Untung aja kau bisa mau hidup sampai sekarang nih. Weh, encuk kau. Lepung sama kau lah. Tak goblok kau. Oh, mamak kau poyok. Poyok tau kau. Poyok Aryam kau. Poyok Aryam, menggali mamak kau tu. Jualan mamak kau tu kan. Weh, anjing kau. Bapak kau babi. Hah? Oh, nak anak haram kau sok-sok lantai juga kau. Weh, keluar jalan tu weh.